Dalam video ini saya nak kongsikan sikit berkenaan dengan Bitcoin Cash di Luno. So tengok video ini sampai habis, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, saya Thehaikal. Selamat datang ke YouTube channel Thehaikal. Kali ini saya nak kongsikan berkenaan dengan Bitcoin Cash yang telah dilancarkan kat Malaysia ni di Luno pada 5 bulan 5, lebih kurang 2 hari lepas lah, di mana dia dah launch tu lebih kurang pukul 6 petang ke macam tu. Dia dah start boleh beli lah di Luno. Kalau anda tengok sini, kita boleh tengok dah ada pilihan untuk Bitcoin Cash. Dia punya singkatannya lah BCH, Bitcoin Cash. So harga sekarang dia dah naik soalnya. Kalau tengok sini dia baru lagi. Kalau nak tengok sini, dia punya starting pada 5 Mei ataupun 5 bulan 5, sempena 5 bulan 5 dia start dengan Bitcoin Cash lah. So harga dia dah naik daripada starting dia mula-mula tu dalam harga berapa masa hari tu, dalam 5,000 lebih macam tu lah. Ok, sebenarnya apa itu Bitcoin Cash? Ok, Bitcoin Cash ni sebenarnya ialah cabang daripada Bitcoin jugalah. Asalnya Bitcoin, lepas tu someone ataupun ada community yang dia develop ataupun nak tambah baik Bitcoin, dia jadilah Bitcoin Cash. Antara kelebihan Bitcoin Cash ni, kalau dia punya, kalau anda baca kat mana-mana, dia punya transfer rate, bukan transfer masa untuk transfer Bitcoin Cash ni lebih pantas berbanding dengan Bitcoin lah. Tu salah satu daripada dia punya kebaikan lah. Kalau compare macam Bitcoin, dia punya transfer tu biasa ambil masa, agak lambat. Kalau macam Bitcoin Cash ni lebih pantas lah. Dan ada lagi kegunaan lain dia lah selain daripada tu. Compare macam Bitcoin je actually dia tak ada kegunaan lain selain daripada anda own as a digital asset lah. Dia just sama ada digunakan untuk cryptocurrency, sebagai duit, sebagai pengganti duit ataupun sebagai aset. Tu je kegunaan Bitcoin. Kalau yang lain ni mungkin dia ada kegunaan lain, macam Ripple dia ada kegunaan lain untuk dalam sistem ataupun dalam teknologi boleh digunakan lah. Yang lain-lain ni kebanyakan yang boleh, tapi kalau macam Bitcoin dia tak boleh. Dia memang kegunaan je dua tu je. Tu yang saya tahulah. Okey, bagi anda yang bagi anda yang nak beli Bitcoin Cash, anda boleh pergi ke Bhgian wallet. Lepas tu anda boleh aktifkan anda punya Bitcoin Cash wallet lah. Okey, anda just tekan add a wallet. Dia akan keluar Bitcoin Cash. Lepas tu anda boleh just tekan create wallet lah. Senang je, memang mudah sangat create wallet. Ok, lepas tu anda dah boleh buat pembelian, nak jual, nak send, nak receive. Kalau nak tekan nak buy, anda boleh terus buy Bitcoin Cash dekat kalau kat sini ialah instant buy lah. Kalau instant buy ni anda boleh beli one off, ataupun anda boleh set anda nak beli monthly ke weekly lah. So nanti dia akan ada 5 lah. Kalau nak send, anda kena add ni, ataupun nak receive anda boleh create receive address lah. Ni maksudnya anda punya address untuk Bitcoin Cash. Kalau anda ada Bitcoin Cash lain, lepas tu anda nak pindahkan ke Luno, anda kena gunakan yang receive tu lah dan create address lah. So untuk Bitcoin Cash yang secara official dekat Malaysia, hanya setakat ni hanya Luno saja yang ada, yang lain belum ada lagi. So saya tak tahu sama ada yang platform lain yang telah diluluskan oleh Suruhanjaya Security akan follow Bitcoin Cash ni, akan masukkan Bitcoin Cash atau tak. Tapi untuk pengguna Luno memang anda dah boleh. Actually Bitcoin Cash ni dah masuk ke Luno sejak 2019 lagi, 2019 ataupun 2018 macam tu. Sebab Bitcoin Cash ni dia di-develop ataupun dilancarkan pada 2017, Ogos 2017. Kemudian Luno dah bawa masuk ke Luno, ke sistem Luno di luar negara pada 2019 kalau tak silap saya. Lepas tu sekarang 2021 baru diluluskan kat Malaysia lah. Bagi yang gunakan kat Malaysia, anda dah boleh gunakan Luno lah, dah boleh gunakan Luno untuk beli Bitcoin Cash. Jadi kalau anda baru daftar, anda boleh gunakan link diberikan description, ataupun anda boleh gunakan kod diberikan description untuk dapatkan bonus sebanyak RM50 kalau anda beli cryptocurrency di Instant Buy. Lepas tu sekurang-kurangnya RM500, sama ada anda beli lamsam RM500 ataupun anda boleh beli sikit-sikit. Bila dah capai RM500 tu, anda beli daripada Instant Buy, baru anda dapat bonus tu lah. Ok, itu saja. Jika ada apa-apa soalan, jangan komen, dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.